Hai Assalamualaikum, kami dari Kumpulan Satu ingin membentangkan perubahan gaya hidup masyarakat di era perkembangan teknologi maklumat. Sebelum saya meneruskan pembentangan kami, saya ingin memperkenalkan ahli kumpulan saya iaitu Nur Syafiqah binti Muhammad Hir, Balkis binti Hatta, Nurul Huda binti Kama, Amira binti Muhammad Razani dan Nurul Anis binti Muhammad Jamaluddin. Okey, saya Sogan Barkis akan membentangkan pengenalan topik ini. Okey, pada zaman kini yang semakin maju, teknologi maklumat adalah sebagai penting dalam kehidupan seharian masyarakat. Terdapat pelbagai penggunaan teknologi maklumat seperti untuk mengumpul, menyimpan, memproses dan menyebarkan maklumat. Contohnya penggunaan komputer telefon pintar dan pelbagai peranti elektronik lain yang membolehkan masyarakat berkomunikasi dan mendapat maklumat dengan cepat tanpa mengira masa dan tempat. Perkembangan teknologi maklumat yang pesat ini telah memberi perubahan besar kepada gaya hidup masyarakat. Masyarakat melakukan berkomunikasi, belajar, membeli belah dan bekerja secara dalam talian melalui peranti muda alih. Dengan itu, penggunaan teknologi dapat menjimatkan masa dan tenaga setelah memberi akses kepada maklumat dari seluruh dunia. Kemajuan teknologi ini memberi juga cabaran dan kesan negatif yang perlu kita diberi perhatian. Contohnya penggunaan internet yang tidak dapat terkawal boleh menyebabkan penyebaran maklumat palsu, kandungan yang tidak sesuai seperti unsur yang tidak bermanfaat dan atau ajaran sesat serta masalah ketagihan ha, gadget dalam kalangan remaja. Ia juga memberi kesan di mana hubungan secara fizikal semakin kurang akibat terlalu bergantung kepada komunikasi digital. Objektif kajian adalah pertama menganalisis kesan perkembangan teknologi maklumat terhadap gaya hidup masyarakat. Yang kedua mengkaji aspek perubahan gaya hidup masyarakat iaitu cara komunikasi dan sosial, kebergantungan terhadap teknologi dan pendidikan dan pembelajaran digital. Yang ketiga memahami kesan dan implikasi terhadap perkembangan teknologi maklumat. Yang keempat dapat mengenal pasti cadangan dan langkah sesuai untuk mengatasi cabaran teknologi. Artikel 1 mengenai Teknologi Komunikasi dan Malumat dan Perubahan Nilai Masyarakat mengikut kajian oleh Mokmin Basri 2004 ialah Pertama, Perubahan pemikiran Masyarakat ICT telah mengubah cara berfikir masyarakat dari pendekatan yang lebih holistik dan tradisional kepada cara berfikir yang lebih analitis dan rasional. Dengan kemajuan teknologi, masyarakat kini lebih cenderung kepada penyelesaian berasaskan data dan malumat yang terstruktur. Kedua, Perubahan Nilai Sosial dan Keluarga Penggunaan internet memberi impak terhadap hubungan sosial dalam keluarga. Kajian menunjukkan bahawa semakin banyak masa yang dihabiskan dalam talian, semakin kurang masa yang diluangkan untuk berinteraksi dengan keluarga dan rakan. Ini mengakibatkan penurunan dalam aktiviti sosial dan hubungan kekeluargaan. Yang ketiga, perubahan dalam sistem ekonomi. Dengan ICT, munculnya keekonomi atau ekonomi berasaskan pengetahuan. Dalam sistem ini, pengetahuan menggantikan kekayaan yang diperolehi daripada tanah atau industri. Oleh itu, individu yang berpengetahuan dan kreatif dianggap sebagai aset utama dalam ekonomi ini. Keempat, jurang digital. Walaupun ICT membawa banyak kemajuan, terdapat jurang digital yang ketara, terutamanya antara bandar dan luar bandar. Akses kepada teknologi masih terbatas di kawasan tertentu yang mengakibatkan perbezaan dalam peluang ekonomi dan pendidikan. Artikel kedua yang telah menjadi rujukan kami adalah daripada Nurhani Bakri 2008 yang bertajuk Keunggulan Budaya Teknologi dalam Memacu Kemajuan Bangsa di mana terdapat lima aspek penting yang ditekankan oleh pengarang antaranya ialah konsep budaya teknologi dan pembudayaan teknologi yang dimaksudkan dengan cara pemikiran, perlakuan dan amalan masyarakat dalam menyesuaikan diri serta beradaptasi dengan perubahan teknologi dalam persekitaran seharian. Selain itu, Pengarang juga ada menerangkan tentang hubungan di antara perubahan dalam gaya hidup masyarakat yang berubah seiring dan selari dengan perkembangan teknologi maklumat. Di samping itu, artikel ini juga ada mengulas tentang sikap masyarakat yang berbeza-beza terhadap perubahan teknologi. Sama ada terbuka dengan perubahan tersebut atau takut untuk beradaptasi atau dikenali sebagai teknofobia akhir sekali teknologi juga berperanan dalam membentuk hubungan sosial dalam masyarakat sama ada secara kolektif sebagai satu komuniti atau individualistik bergantung dengan cara bagaimana teknologi itu digunakan artikel yang ketiga bertajuk globalisasi dan teknologi maklumat dan komunikasi ICT impak sosial kepada masyarakat Malaysia oleh tuan Ismail Ishak dalam kajian artikel ini terdapat tiga perkara utama yang dibincangkan yang pertama ialah perkembangan ICT di Malaysia. Bagaimana proses globalisasi dan teknologi maklumat disambut baik oleh uh, masyarakat Malaysia dan juga kerajaan. Contoh yang diberikan oleh Tuan Ismail Halil ialah MSC Malaysia yang menjadikan uh, Malaysia sebagai hub ICT dan ekonomi digital. Contohnya pelaksanaan ataupun penubuhan uh, CyberJaya yang ber uh, kawasan yang berpusatkan teknologi. Jaringan rangkaian 5G e-government iaitu sistem digital yang memudahkan uh, rakyat Malaysia untuk berurusan dengan agensi kerajaan tanpa perlu menghadiri secara fizikal. Contohnya My Government, JPJ Online, Itana, e uh, Ikehakiman e dan banyak lagi. Dan National IT Council yang merupakan sebuah badan penasihat utama berkaitan dengan uh, teknologi maklumat dan komunikasi. Contohnya pelaksanaan dasar-dasar hmm, pemantauan dan lain-lain. Perkara kedua yang dibincangkan ialah impak ICT kepada sosial, ekonomi, budaya dan juga pendidikan. Dari segi sosial ICT melahirkan masyarakat rangkaian ataupun networking society uh, di mana media sosial menjadikan dunia kita semakin kecil. Impak kepada ekonomi mewujudkan ekonomi digital yang telah mengubah nilai kekayaan daripada tanah ataupun barang fizikal kepada pengetahuan. So pengetahuan tu jadi uh, satu-satunya nilai yang berharga dalam ekonomi khususnya. Impak kepada budaya di mana budaya global telah menyerap masuk ke dalam Malaysia bukan sahaja dari dari barat malah yang paling ketara dalam uh, generasi muda kini ialah budaya daripada Korea contohnya macam makanan uh, Korea, fashion Korea, makeup Korea yang menjadi viral ataupun popular dan impak yang ketiga dari segi pendidikan di mana peranan guru dan pengajar menjadi semakin berat kerana mereka perlu menguasai kemahiran teknologi maklumat dan komunikasi. Dan kemahiran ini sangatlah diperlukan untuk bukan sahaja pendidikan secara face to face, secara fizikal tapi untuk pendidikan jarak jauh dan pelajaran dalam talian. Perkara utama yang ketiga dibincangkan ialah cabaran kritikal ICT kepada masyarakat Malaysia. Yang pertama, terdapatnya penyelewangan budaya seperti hedonism dan individualism. Yang kedua, terdapat jualan digital yang ketara antara masyarakat bandar dan luar bandar. Dan yang terakhir, kesan negatif akibat penyalahgunaan ICT tanpa kawalan kepada seseorang individu. Perubahan cara komunikasi dan sosialisasi merupakan salah satu daripada aspek perubahan gaya hidup masyarakat di era perkembangan teknologi maklumat. Seperti yang kita semua sedar bahawa komunikasi kini sangat berbeza berbanding dahulu. Perubahan ini banyak dipengaruhi oleh perkembangan teknologi maklumat. Uh, pertama, ianya berlaku peralihan kepada komunikasi teknologi maklumat di mana komunikasi kini lebih banyak berlaku secara digital menggunakan aplikasi seperti WhatsApp, Telegram dan juga media sosial untuk berhubung antara satu sama lain. Panggilan video juga semakin biasa digunakan mengguna, menggantikan komunikasi bersemuka. Kedua, ialah perkembangan penggunaan komunikasi digital. Contohnya semasa pandemik COVID-19, segala bentuk pergaulan seperti kelas dan juga mesyuarat perlu dilakukan secara atas talian menggunakan aplikasi Google Meet ataupun Zoom. Majlis atau aktiviti juga disiarkan secara langsung melalui media sosial. Seperti yang kita ketahui, majlis perkahwinan juga dilakukan secara atas talian. Ketiga, teknologi ini juga memudahkan perbincangan dan hubungan jarak jauh. Sempadan negara bukan lagi penghalang. Kita boleh berbincang dengan orang dari luar negara secara mudah dan pantas. Sebagai contoh, Pelajar daripada Malaysia boleh berbincang projek bersama pelajar di dari Jepun melalui aplikasi Google Meet. Keempat, teknologi membolehkan pengaksesan maklumat secara pantas. Maklumat boleh dicari dengan cepat tanpa had masa atau sempadan geografi. Ini menjadikan komunikasi lebih efisien dan terbuka. Akhir sekali, dan ini juga memperluas perspektif dan juga kesedaran terhadap isu semasa. Kita lebih terdedah dengan pelbagai isu global. Ini membantu melahirkan masyarakat yang lebih peka dan juga perhatian terhadap isu-isu semasa seperti alam sekitar, hak asasi manusia dan sebagainya. Walaupun teknologi banyak memudahkan kita, kita juga perlu menjaga etika dan juga adab dalam komunikasi digital. Pertama, kita mesti menghormati sensitiviti bangsa, agama dan juga budaya. Elakkan berkongsi isu-isu sensitif yang boleh menimbulkan perpecahan. Contohnya, janganlah kita membuat kenyataan dalam menghina agama ataupun budaya orang lain di media sosial. Kita perlu bersikap matang dan juga berhemah. Kedua, ialah pentingnya menjaga tata tertib atau tata cara ketika berbicara secara digital. Gunakan bahasa yang sopan walaupun kita tidak bersemuka. Elakkan daripada menjadi keyboard warrior iaitu individu yang suka mengkritik atau mengutuk orang lain secara terbuka, kasar dan juga tanpa belas kasihan. Perbuatan ini bukan sahaja tidak beretika malah boleh menyakiti perasaan orang lain dan juga mencetuskan konflik. Sebagai kesimpulan, Walaupun teknologi memudahkan komunikasi dan juga sosialisasi, kita juga bertanggungjawab untuk menggunakannya dengan cara yang beradab dan juga beretika. Dengan cara ini, kita bukan sahaja dapat menyampaikan mesej dengan baik, tetapi juga mewujudkan suasana komunikasi yang lebih harmoni dan saling menghormati. Seiring dengan perkembangan teknologi maklumat, gaya hidup masyarakat kini turut mengalami perubahan yang ketara. Antara perubahan utama termasuklah peralihan kepada gaya hidup digital serta peningkatan kebergantungan terhadap teknologi dalam kehidupan seharian. Contoh pertama yang dapat dilihat ialah penggunaan teknologi pintar sepanjang masa telah menjadi satu kebiasaan, di mana peranti ini bukan sahaja digunakan untuk komunikasi, malah turut berfungsi sebagai jam, penggera, kamera, kalendar, pengurus keuangan dan pelbagai lagi. Ia telah menjadi alat seberguna yang mengawal sebahagian besar rutin harian manusia moden. Kedua, teknologi maklumat membawa perubahan dalam gaya hidup masyarakat apabila aplikasi digital menggantikan fungsi tradisional alatan fizikal seperti e-wallet yang menggantikan fungsi wang tunai, e-book atau Kindle yang menggantikan buku bercetak dan Google Maps yang menggantikan penggunaan peta dan papan tanda fizikal. Ketiga, terdapat perubahan yang ketara dalam cara bekerja dan belajar yang lebih ke arah digital. Sebagai contohnya, aplikasi Google Meet, Microsoft Teams dan Google Classroom yang digunakan secara meluas sebagai platform bagi mesyuarat dan pembelajaran secara atas talian. Yang terakhir, perubahan dalam gaya hidup masyarakat juga termasuk rutin harian di rumah yang semakin automatik dan efisien. Misalnya, masyarakat pada masa kini menggunakan teknologi pintar seperti Google Home dan Siri untuk mengawal lampu, penghawa dingin, sistem keselamatan dan peralatan elektrik di rumah. Kesimpulannya, perkembangan teknologi maklumat dapat membawa pelbagai manfaat besar seperti kemudahan, kecekapan dan kemudianan dalam menguruskan aktiviti seharian. Namun begitu, ia telah mendorong masyarakat untuk lebih bergantung kepada teknologi dan digitalisasi dalam kehidupan seharian. Yang mana, jika tidak dikawal, ia mampu untuk memberi kesan negatif terhadap kesihatan mental, fizikal dan sosial. Sekaligus, menyebabkan masyarakat sukar untuk berfungsi secara normal tanpa teknologi tersebut. Tiga, transformasi dalam bidang pendidikan dan pembelajaran digital Pengembangan teknologi maklumat juga memberi impak yang besar Kepada bidang pendidikan uh, Di mana kita tahu, pembelajaran hanya berlaku secara bersemuka Kini, pendidikan telah beralih kepada bentuk lebih uh, fleksibel Iaitu pembelajaran boleh berlaku di mana-mana sahaja ...dengan pengguna internet dan peranti elektronik. Penggunaan aa, platform yang boleh digunakan dalam pembelajaran digital... ...seperti Google Classroom, Microsoft Teams, Zoom, Google Meet... ...dan pelbagai platform lain yang boleh pelajar dan guru berinteraksi. Dengan ini, aa, pelajar boleh mengakses nota, tugasan, kuis ...dan bahan video pembelajaran pada bila-bila masa sahaja tanpa perlu hadir secara fizikal ke dalam kelas. Selain itu, penggunaan digital juga dapat mempercepatkan proses pembelajaran kerana membantu pelajar melakukan pencarian maklumat, membuat latihan melalui internet serta mengikuti video pembelajaran dengan lebih mudah. Kebanyakan institusi pendidikan telah memperkenalkan konsep pembelajaran hybrid Uh, iaitu gabungan kaedah fizikal dan digital di mana pelajar menjadi lebih berdikari dan kreatif dalam mengurus pembelajaran mereka sendiri. Walau bagaimanapun, transformasi ini juga memberi cabaran terutama kepada golongan yang kurang kemahiran dalam mengakses kepada kemudahan teknologi uh, semasa pembelajaran digital Uh, internet memberi cabaran kepada pelajar yang tinggal di kawasan luar bandar. Selain itu, pembelajaran uh, secara dalam talian juga membolehkan pelajar kurang fokus, cepat bosan dan kurang berinteraksi dengan rakan-rakan dan guru secara fizikal. Seterusnya ialah kesan dan implikasi. Antaranya, pertama, perubahan dalam komunikasi. Perkembangan media sosial dan aplikasi pesanan segera telah memudahkan komunikasi menjadikannya lebih pantas dan tanpa batasan masa. Namun, kesan sampingannya adalah pengurangan interaksi bersemuka yang boleh menjejaskan kualiti hubungan sosial dalam kalangan individu. Yang kedua, peningkatan akses kepada maklumat Teknologi membolehkan masyarakat mengakses maklumat dengan lebih mudah, membuka peluang untuk pembelajaran dan pekerjaan jarak jauh. Namun, penyebaran maklumat yang tidak tepat juga menjadi masalah yang boleh menimbulkan kesan negatif seperti kekeliruan atau penyebaran maklumat palsu. Ketiga, perubahan dalam dunia kerja Peralihan ke ekonomi digital dan bekerja dari rumah memberikan fleksibiliti tetapi juga membawa cabaran dalam mengekalkan keisimbangan antara kerja dan kehidupan peribadi. Ini boleh meningkatkan tekanan mental dan mengurangkan kesejahteraan pekerja. Keempat, isu keselamatan dan privasi. Penggunaan teknologi secara meluas meningkatkan risiko keselamatan dan privasi. Masyarakat perlu lebih berhati-hati dalam berkongsi maklumat peribadi dalam talian kerana ancaman seperti pencurian identiti dan pergodaman semakin meningkat seterusnya cadangan dan langkah mengatasi. Sebesar mana pemampak teknologi ia bergantung kepada tanggap manusia yang menggunakannya. Dalam hal ini, tanggungjawab mengurus penggunaan teknologi bukan terletak pada satu pihak sahaja. Kerajaan, institusi pendidikan, masyarakat dan paling penting sekali seseorang individu itu sendiri memainkan peranan untuk memastikan teknologi digunakan secara berhemat dan beretika. Kerajaan memegang tanggungjawab yang besar untuk melindungi uh, data dan privasi rakyatnya. Negara kita mempunyai undang-undang yang melindungi data melalui Akta Perlindungan Data Peribadi 2010 (PDPA). Namun, kerajaan perlu menambah baik penguatkuasaan untuk meningkatkan lagi kesedaran dan kepercayaan rakyat. Contohnya, mewujudkan uh, standard keselamatan digital minimum ke atas produk-produk digital tempatan, walaupun dari luar negara. Dan terpakai juga untuk agensi kerajaan dan syarikat swasta di Malaysia. Selain itu, hanya dengan menggunakan teknologi, kita dapat selesaikan masalah berkaitan dengan teknologi. Contohnya, kerajaan boleh membina infrastruktur strategik AI, Artificial Intelligence, untuk atasi masalah penyebaran maklumat palsu dalam kalangan masyarakat. Okay, maksudnya, AI itu sendiri yang detect, sama ada berita tu palsu ataupun benar ataupun sahih sebelum boleh disebarluaskan melalui media sosial. Dan uh, yang terakhir sekali kerajaan perlu menyeimbangkan mengimbangkan ekonomi tradisional dan ekonomi digital untuk merapatkan jurang daya saing antara ekonomi tradisional dan ekonomi digital. Seterusnya, masyarakat masyarakat berperanan penting dalam menyokong usaha-usaha yang dilakukan oleh kerajaan untuk memastikan keberkesanan. Masyarakat adalah tonggak dan tulang belakang kerajaan bagi sesebuah negara. Oleh itu masyarakat perlulah memberikan sokongan penuh kepada program-program yang diadakan oleh kerajaan untuk meningkatkan nilai bersama. Contohnya membantu dalam usaha mempopularkan budaya tempatan yang biasanya diadakan oleh kerajaan um, melalui program kebudayaan. Isu seperti lupa akan budaya tempatan dapat dielakkan. Golongan muda dan remaja kini kurang pengetahuan tentang kecantikan dan keindahan budaya tempatan menyebabkan mereka lebih tertarik dengan budaya global seperti budaya Barat dan budaya Korea. Selain itu, institusi pendidikan adalah antara pihak yang kritikal juga untuk membimbing remaja kini menggunakan teknologi dengan berhemah dan beretika. Sistem pendidikan perlu memberi tumpuan kepada pendidikan digital. Contohnya, um, didikan tentang kesedaran, keselamatan cyber, bahaya buli cyber dan kepentingan menjaga privasi. Bukan sekadar didikan formal dan dalam, dalam buku teks tetapi juga bimbingan, bimbingan yang lebih agresif melalui aktiviti kokurikulum. Contohnya, uh, aktiviti camp cyber, bengkel keselamatan digital dan kerjasama dengan agensi teknologi komunikasi di Malaysia. Pendekatan luar bilik darjah ini lebih menarik perhatian pelajar dan lebih proaktif. Bukan sahaja objektif untuk melahirkan pelajar celik digital tercapai, tetapi juga nilai tanggungjawab beretika dan persekitaran digital dapat diterapkan. Pihak yang terakhir sekali ialah individu itu sendiri. Perlu ada kawalan kendiri yang kukuh. Individu kini terlalu bergantung kepada teknologi menyebabkan berlakunya ketidakseimbangan dalam gaya hidup. Gaya hidup digital yang sihat ialah kesedaran dalam menggunakan teknologi secara terkawal, produktif dan beretika tanpa mengabaikan kesihatan diri dan hubungan sosial. Antaranya menetapkan had masa skrin. Seorang individu perlulah berdisiplin dan komited menggunakan teknologi mengikut masa yang diperlukan. Selain itu mewujudkan zon bebas gadget dalam uh, sebuah rumah. Contohnya ketika waktu makan dan waktu sebelum tidur. Hal ini dapat mengelakkan masalah gangguan tidur, um, ketagihan gadget dan lain-lain masalah kesihatan. Dan akhir sekali amatlah penting untuk memilih kandungan video yang bermanfaat di media sosial. Contohnya, elakkan daripada menonton video yang toksik, tidak sahih, persikitaran buli cyber dan lain-lain yang tidak berfaedah. Kesimpulan kecil, menghapuskan sepenuhnya penggunaan digital ni adalah mustahil dan bukan solusi yang bijak bukan solusi yang sepatutnya tetapi menggunakan teknologi mengikut keperluan dan nilai masyarakat semua pihak seperti kerajaan, masyarakat, pendidikan dan individu perlu gerak bersama dan bukannya ditangguhkan oleh satu pihak sahaja Kulainya, pembangunan teknologi maklumat telah mengubah gaya hidup masyarakat secara menyeluruh, terutama dalam aspek komunikasi, sosial, pekerjaan, pembelajaran dan hiburan. Walaupun teknologi memberi banyak kemudahan, ia juga membawa cabaran seperti ketagihan gajet, kurang interaksi fizikal dan ancaman keselamatan data. Oleh itu, kerjasama antara kerajaan dan masyarakat adalah amat penting bagi memastikan penggunaan teknologi dilakukan secara seimbang dan beretika dan mereka perlu bertanggungjawab demi kesejahteraan hidup dan pemeliharaan nilai sosial. Sekian terima kasih.